Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Saudari-saudara sekalian, apa kabar semua? Dan selamat berpuasa. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam, seberang Perai di bahagian utara. Dan sekarang saya tinggal di Kluang Johor buat masa ini. Dan selamat menyertai kursus intensif bahasa Inggris yang saya telah sampai ke bab yang ke-7, lesson 7. Jadi sebenarnya ini saya ada upload di Facebook saya, tapi itu bahagian Cina. Dan saya telah memberitahu para Facebook friends saya bahawa saya akan mengajar 30 sesi, 30 lessons. Sampai ke lesson ke-30 saya akan membuat live di mana saya akan berbincang di live saya mengenai masalah-masalah yang dihadapi oleh para pelajar dalam menguasai bahasa Inggris dan masalah ibu bapa yang sendiri tidak dapat mengajar anak sendiri dan guru-guru juga yang walaupun telah dipanggil guru terlatih namun menghadapi masalah mengajar murid-murid dengan berkesan. Kadang-kadang begini, sendiri tahu, tetapi penyampaian sendiri faham, tapi waktu mengajar orang lain tidak faham. Tetapi sendiri boleh buat, semua boleh buat, tapi waktu mengajar tidak tahu bagaimana mengajar. Begitu. So saya akan untuk bahasa Melayu dalam YouTube besar kemungkinan saya akan mengadakan live juga. Itu saya sedang fikir sama ada saya akan buat begitu atau tidak lah. Sebelum saya bermula dengan sesi intensif English program bab ke-7, saya ingin maklumkan bahawa kita tahu grammar book 2, buku saya yang kedua ini ditulis dalam dua bahasa, bahasa Melayu dan bahasa Inggris yang diminta oleh banyak subscriber, banyak penonton. Jikalau ingin membeli buku ini, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Okey, dan memang level 1 masih ada. Jikalau berminat untuk membeli, sila WhatsApp kepada saya juga. Dan seperti kita lihat di sini, kursus baru penulisan dan pemahaman bersama-sama dalam satu kursus, termasuk vocabulary ataupun kita cakap kosakata, translation, grammar, pronunciation dalam satu kursus. Dan lagi satu itu speaking. Okey, speaking saya telah diminta untuk mengadakan sebenarnya saya sendiri untuk bahagian speaking saya ingin mengajar translation. Okey, dari bahasa Melayu bagaimana kalau bahasa Melayu cakap begini, Inggris bagaimana cakap? Ini dalam rancangan saya, tetapi saya telah mendapat permintaan untuk mengadakan kursus pertuturan speaking, tetapi tahap yang lebih tinggi, di mana pelajar diberi peluang untuk menyampaikan seperti taklimat,
atau kita panggil public speaking, atau memberi pendapat dengan tajuk yang tertentu ataupun diskusi. Oke, dalam kumpulan satu tajuk diberi dan kita masing-masing diskusi. So ini saya diminta. So jikalau kamu ingin menyertai boleh juga. Oke, baiklah. Untuk sesi ini practice. Waktu kita sebut kita tidak rasa apa-apa, tetapi waktu kita tulis. So when you speak, you don't see the difference. Sebab kedua-duanya sebutannya sama. Practice. Tetapi waktu kita menulis, kita tengok dengan jelas sekali. Satu itu berakhiran dengan SI dan lagi satu berakhiran dengan CE. Yang SI itu ialah kata kerja ataupun verb. Seperti menyanyi, menari, action. Yang practice ini seperti benda, noun. Oke, tetapi memang kita tidak boleh lihat practice. Oke, ia adalah nama terbitan ataupun nama latihan. Ini berlatih. Kalau dalam bahasa Melayu, kita tambahlah imbuhan. Yang practice, yang ini ialah berlatih. Dan yang belakang ini ialah latihan. Nah, itu lebih senang sedikit. So, ayat saya telah buat untuk menunjukkan kamu bagaimana menggunakan practice SE, practice CE. So, I practice playing the piano. Saya berlatih. So, ini kata kerja. Digunakan sebagai verb. Oke, gerakan ataupun action. Saya berlatih bermain piano. Yang ini, they go to school for football practice. Untuk latihan bola sepak. Kalau dalam bahasa Melayu, senang sekali. Ya, memang senang. Kita cakap mudah. Ya, mudah banget. Sebab terus boleh gunakan imbuhan. Ini berlatih, ini latihan. Jadi kita sudah tahu SI itu ialah action, gerakan, verb, dan CE ialah noun. Senang kalau dalam bahasa Melayu. Berlatih, latihan. Ya, saya jangan cakap senang. Kadang-kadang kita cakap senang macam gembira. Jadi saya cakap mudah. Oke, tidak susah. Baik, saya akan mengajak kamu lebih sedikit. Sebab ayat pun sudah dibina, jadi saya ajak kamu lebih sedikit. Kita sudah tahu ini berlatih itu latihan. Sekarang kita tengok ayat yang pertama. I practice playing the piano. Saya pernah mengajar. Apabila kita ada dua kata kerja bersama-sama, kata kerja yang kedua itu kita tambah ing. Saya cakap most of the time bukan 100%. Saya cakap begini lebih baik lah. Kalau tidak nanti ada orang serang saya, kenapa ini begitu. Okay? So saya cakap biasanya lah, bukan 100%. Biasanya kita ada dua kata kerja. Kata kerja yang kedua itu kita tambah ing. Dua-dua pun kata kerja. Jadi kita boleh membina. Jangan fikir ing itu mesti action. Ing itu mungkin adalah nama terbitan, jogging. Jogging boleh digunakan sebagai verb. Tetapi ia juga boleh digunakan sebagai noun, nama terbitan. So ingat, biasanya jikalau kita ada dua kata kerja bersama-sama, kata kerja yang kedua itu kita tambah ing. Itu saja. Oke, ada sedikit kekecualian, tapi tidak banyak. Dan nomor dua, waktu kita cakap playing atau play, dan belakang tengok. Play the piano, playing the piano. Kamu mesti ingat,
Play itu jikalau permainan sukan, kita hanya cakap play badminton. Kita tidak cakap play the badminton, salah. Atau play football, atau play basketball. So ingat, kalau play, belakang itu adalah permainan sukan, kita cakap play football, play badminton. Tidak ada the. Tetapi jikalau ia adalah alat muzik, kita mesti tambah the. Sekarang saya cakap mesti, bukan biasanya, tetapi mesti. So asal kamu cakap bermain alat muzik, kamu mesti tambah the. The piano, the guitar, the organ, the violin. Apa-apa saja. Pokoknya, jikalau ianya alat muzik, kita tambah the di hadapan. Dan yang kedua ini, they go to school for football practice. Ini terlampau banyak orang yang membuat kesilapan ataupun kita cakap kesalahan. So ingat, kalau seperti sini, praktis adalah kegiatan ataupun aktiviti. Jikalau ianya aktiviti atau aktiviti, biasanya kita gunakan for. For untuk aktiviti biasanya. Tetapi to digunakan untuk tempat biasanya. Oke? To tempat. Memang to sing itu kata kerja juga. So to untuk tempat, for untuk kegiatan atau aktiviti. Sebab kerap saya dengar pelajar atau orang dewasa, I go to football practice, I go to basketball practice, I go to drama practice. No, for. So pokoknya kita cakap aktiviti, kita gunakan for. Kalau kita cakap tempat, kita gunakan to. Biasanya begitu saya cakap. Most of the time. Hanya ada sedikit kekecualian. Lebih baik saya cakap most of the time atau biasanya. Saya takut orang dewasa terlalu banyak pendedahan kepada Inggris. Tetapi dia sendiri pun sangat confused, sangat keliru. Jadi, mengapa ini boleh? Mengapa itu boleh? Mengapa cikgu cakap begini tetapi saya tengok ini? Biasalah. Ini biasa. Sebab itu saya cakap dulu. Most of the time. Okay? Kebanyakan masa begini. Tetapi ini tetap gunakan the. Jangan sekalipun kamu tinggalkan perkataan the sebab ianya salah. Oke, setakat ini sahaja. Sehingga kita berjumpa di lesson 8. Oke, terima kasih kerana menonton video saya. Sila beri saya like, share dan subscribe. Oke, kalau ada komen, saya mohon komen yang baik lah. Oke, supaya saya mendapat motivasi untuk teruskan. Oke, kalau kamu tengok yang balutan itu, tempat membalut itu sudah tukar tangan, sebab kedua-dua tangan saya tercedera. Jadi yang ini sudah balut, sekarang giliran ini. Oke, baiklah sampai sini sahaja. Sekali lagi selamat berpuasa dan salam hormat sehingga kita berjumpa lagi.